Hey yo, what up guys? Welcome back to another video. Selamat datang ke season baru. Jadi siapa yang dah division 1, kita masuk ke division 3. Siapa yang hari ni masuk ke division 1, memang korang terpadu lah geng. Saya turun ke division 3. Okay, kat sini. Tapi untuk konten kali ni saya nak review. Alamak, bukan team ni. Saya nak review kulit. Kulit saya tak ada yang epic tau. Tapi saya ada yang legend lama punya, iconic lama. Lepas tu saya akan pakai dia untuk main striker. Mana kulit? Tapi saya dah bosan lah main wing ni. Saya nak try main gulit dekat 4-3-2-1 punya formation. Okay, ni dia kulit lama. Saya dah renew dia punya contract. Jadi ada lagi masa 58 hari. Yang ni yang saya salah racik. Saya upkan dia more kepada position game. Okay, sebab saya tengok dekat live Zurich pakai kulit, GG pakai kulit memang sedap. Tapi kita pakai yang apa ni, yang lama punya kat lah. Janji ada, orang kata janji ada. Walaupun tak ada yang epic baru, janji kita ada yang lama. Okay, kat sini dia punya statistik ni jadi biasa sebab saya fokus upgrade dekat dia punya team playstyle. Tapi okay je, dia boleh stay, boleh main dekat CF. Kita masukkan dia dekat CF. Okay, 97 max rating dia. Kita terus bedal first game division saya dekat division 3. Kita try review gulit sekali. Okay, sebelum tu saya nak bagi tahu dekat korang, kalau korang nak beli screen protector yang macam saya, yang saya tengah pakai ni. Sekejap, mana eh? Saya tunjuk. Yang ni memang sedap. Dia ceramic punya ni. Korang boleh tekan link dekat description bawah ni. Saya akan letak. Bukan setakat skin protector sahaja yang saya akan letak. Banyak lagi benda yang saya akan letak. Macam charger ke, kabel ke apa. Korang boleh tekan je link bawah ni. Lepas tu korang boleh beli dekat situ. Saya akan bagi yang terbaik lah untuk korang beli. Okay. Alright, kulit kita. Kulit kita condition. Okay, kita masuk KDB. Dia ni almost kita tidur. Okay, kita lawan dengan 4-2-1-3. Gabriel Jesus, Messi dengan Neymar. Ayuh, dia pun pakai, masih pakai Pirlo lama eh. Nice. Kalau korang nak cari barang, korang just tekan link dekat description bawah. Ada, saya akan letak link Shopee ke apa. Tapi tu bukan saya punya. Saya just cari barang yang terbaik yang saya pernah pakai. Jadi korang nak pakai macam saya, korang boleh tekan je link tu untuk beli. Okay, bismillah. First division selepas update. Okay, sini. Korang rasa gulit saya boleh score tak? Okay, Blin. Bagi sini. KDB. Okay. Kulit. Kulit. Alah, tak lepas nak tolak. Oh, nice. Kulit. Okay. Stunning terus kulit. Nope. Sikit lagi nak masuk tu. Kulit badan dia keras. Badan dia keras. Tapi sekarang ni kalau nak main turn-turn tu dah agak payah sikit. Kalau dulu sedap pakai kulit. Tak ambil ni. Okay, Luka Modric. Teruslah tanduk. Tanduk KDB. Tak masuk. Pavard. Pavard shooting ngam juga. Alamak. Tak lepas. Okay, Modric. Okay, tutup sini, tutup sini. Okay, kejar. Gabriel Jesus laju eh. Okay, tutup, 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 tutup. Masuk. Buat-buat skill pula dia. Ha, terus ke kulit. Hai. Apa saya passing tu? Tak, Fabinho. Okay. Kulit, standby lari, kulit. Kulit, standby lari, tolak. Tolak Marquinhos. Pusing belakang. Aduh, tak lepas. Okay, dia clear ball. Fabinho tanduk. Oh, nice. Hey, dia tinggal bola. Okay, tutup sini. Alright. Kejar, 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 kejar. Mantap. Sini. Okay. Mana kau passing tu? KDB. KDB ke passing tadi? Nice. Neymar dia pakai nombor 4. Bagilah nombor 11 ataupun 10. Aduh, salah, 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 salah passing. Okay. Tepi sana. Alright. Sana. Bawah. Okay. Nice, Modric. Belakang. Modric lari tepi. Mantap. Tak pahal. Okay, kulit. Assist. Griezmann. Score. Nope. First goal. Aduh, tak lepas. Slownya saya curl tu. Kuat sikit tu masuk tu. Ah, kulit depan tu je. Kita bagi sini je. Alright. Terus tanduk kulit. Tanduk. Ah, Allah. Tiang ikonik. Ah, sana. One more time. Alright. Kulit. Alamak. Okay, kulit. Alah, ramainya.
Ramainya dia punya defense kat bawah tu. Ha, dekat depan tu je. Jadi saya just slow je. Tanduk kulit. Melekat pula dekat Orhan. Mantap. Mana? Okay. Alright, Fabinho. Masuk. Mantap, Blin. Kulit. Kulit lari depan. Lambatlah Griezmann. Wah, terlepas. Okay, dia nak berhenti. Wah, terus cross kau. Alright, sana. Okay, tepi sana. Mantap, Modric. Oh, sini. Kulit. Go! No. Ya, tak masuk juga. Habis. 0-0. Banyak percubaan saya buat guna kulit. Semuanya keeper dia dapat tepis eh. Orhan. Dia punya condition tengah hijau ke macam mana tu. Susah nak lepas. Berapa save ada buat? Kau nampak 4 save dah. Ya Allah. Satu pun tak masuk. Ya, ini kali lah second half. Oh, dia dah masuk Messi. Aduh, tolonglah. Nice, nasib baik saya tarik. Kalau tak jadi kick off glitch tu. Mana? Sini. Alright. Kulit. Alah. Martinez. Nice. Okay, sini kulit. Kulit. Let's go kulit. Gol! Alah, kena tahan lagi lah, geng. Satu gol pun jadilah. Woi, apa tu? Itu apa tu? Orhan kenapa ni? Bukan Orhan kenapa? Finishing saya kenapa teruk sangat tu? Haa. Terus. Tergulik, Mat. Alah, jangan lag. Tergulik terus. Okay, Rudiger. Let's go, Rudiger. Memang game ni dah rosak, geng. Oh, nice. Fabinho, passing. Okay. Telur lah Griezmann. Nak kena tukar ni Griezmann. Okay, masuk. Woi, dia tapak saya punya defense. Kulit, standby. Offside. Okay. Kulit. Entis. Go! Tak go juga, saya tak tahu. Saya ingat nak go pakai kulit. Tak apa, dia bukan go poacher. Janji ada goal. Sekejap, saya nak tukar player. Tukar player dulu. Nak terus passing ke depan. Ah, keluar. Kita tukar Griezmann saya. Walaupun dia go tadi, tapi itulah, daripada first half tadi dah problem lah saya punya Griezmann. Masuk McAllister. Valverde mana? Valverde sini. Fabinho okey. Kita tukar Bellingham. Yeah, sabar opponent. Sabar. Okey. Sini. Terus. Kulit. Nice. Oh! Terus standing. Zaka! Kulit. Aduh, ada je lah yang tak kena. Okay, sini. Okay, kulit mana kulit? Goal! No. Fabinho. Kulit! Nope. Ya Allah, kulit! Otra vez firme la defensa. Hoy están impasables. Aduh. Okay, defend. Jangan panik. Masuk. Nice. Okay, sini. Alright. Sana. Alah, habis dah. 1-0 je. Korang hajar betul lah Orhan dia. Lagi korang hajar saya punya gulit. Apa?
Alamak, dah badan dia dah seram lah, besar. Tapi itulah kau nampak. 7 save. Saya go 1 je. Ni Orhan epic ni memang. Aduh. Dia kalau dah datang dia punya cekap. Memang cekap gila, geng. Korang tengok lah tu. Nampak kulit saya yang ni. Yang man of the match. Banyak kali try tapi semua tak masuk. Walaupun Griezmann goal. Aduh, Orhan nasib baiklah menang. Okay guys, itu saja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye-bye.